海呗。海灵，嗯，我就换了。是，아빠 I'm ready, I'm ready to go. Tadi, dia cakap esok pagi dia balik. Tak boleh lah. Jangan kena. Ha? Saya dia dah lah sikit lah. Dia dah lah sikit lah. Oh yeah. Mission accomplished. Dekat kat air tu dia tarik volume sampai 200 ke apa. Dia dengar banyak. Wait. Take no prisoners. Fire in the hole! Fire in the hole! Yeah, I think. Wah, I dah buka pool. Huh? I dah buka pool. Apa lah? Fire in the hole! A bomb has been planted. There you go. Oh. Nice. Nice. Look at thing. Thing. Sandy. No. Just try. Lupa lah ada bodi tu, tembak dia ke situ tadi. Kita tak boleh tu. Esok. Ayam. Kat top. Kat top. Betul dia punya weapon tadi. Ada. Ayam. Mission accomplished. Go. Hey, Tali. Yes. Kalau tak ada mungkin esok petang try on. Senyum ke? Petang macam sikit je kan. Tengok 51. Untuk PU 18. A bomb has been planted. Kat ni. Mission accomplished. What? Thanks. Take no chance. I think I'm doing anything with that. I love it. I think I'm there. Pedih tu, pedih.
kan? Saya cakap dia pedih. Scar tu pedih lah. Tengok. Pedis. Oi, ayam. Tak, dia pedis. Sakit. Pinjam apa info ini? Pergi nak pakai lama tak pakai info ini. Budi bagi info ini. Bagilah cepat. Benda lah. Bagilah cepat mana? Ada bagi dah ambil ya. Mana? Ambil ah. Zulaya. Telefon. We used to run in the ghost. Buka bara. Hmm? Dia pakai baju bara. Oh tak. Bagi info. Sabarlah. Jangan bagi ni ya, info Mega. Jangan bagi info. Alah, ayamlah bagi sniper. Ayam. Kalau orang baby kat dia, dia marah. Ah, I carry. Dah. Dengan ayam. Ayam lawan ayam. Menang eh. Tak, I carry. I pakai shoot. Wah. Dia berapa? Shoot-shoot yang macam rumput tu. Gila-gila. Gila. Galil. Ha. I kill last sekali. 4 kill. Makro. Satu makro. Just try. Oi! Ah, cuba tu aku sorry. Bagi sniper. Eh, bangang lah dia. Asal dia macam stuck. Bukan dia ke? Mission accomplished. Bagi lagi. Excellent. Dia menatang barang nice lah. Oh, elite. A bomb has been planted. Oh, Mega susah sikit. You got Ladini. Dekat apa? Tank. Serius, you did this sakit dah pergi. Ah, pedih. Janganlah, bagilah point. Who will leave? Fever, bodoh. Banyak lagi. Tahulah 0-3. Bagilah point dengan aku.
Tu dia bunyi pakai makro dia apa? Benda pakai ke? Ha? Pakai ya? Nak. Eh, pedih lari ni. Pak dah kata dia pedih dia. Pedih dia. Dia sangat pedih dia. Tembak dia dulu. Tengok dulu. Kiri kata aku mati yang dia tembak. Dia tembak. Ada gear dia. Ke bawah. Kiri kanan. Kanan. Tuh. Oh. Sakit lah. Bye. Eh, so I bagi you beli lah info. Bye. Bye. Tak, kenapa macam start macam kat entah. Dekatan masuk. Ultra kill. Headshot. Grand kill. Mission accomplished. Bye. Eh, baik kat tu belakang. Dia jangan. Dia boleh cangak aja. Ya. Gerak. Tapi just try to this lah. Sangat dia. Sekali ditembak satu kiri. Bila I zoom, I tak boleh gerak. Memang macam ni eh. Sayu. Yuh. Alam. Orang tak berang ni. Apa? Tak. Kalau kita zoom memang tak boleh gerak lah. Zoom apa? Ha? Boleh? Zoom. You tengok. Adi. You tengok I zoom. I tak boleh gerak. Kita zoom. Jalan. I tak boleh gerak kan? I gerak? Tak. Ha, kenapa? Bug tu, keluar buang balik, buang balik pun tu. Iya. Cuang, cepatlah buang. A bomb has been planted. Eh, kat sini. Belakang. Tembak. Mission failed. Dia pedih lah. Ini lega. Alpak. Yeah.
I lagi, I tak lagi. I duduk sebelah dia. I did lost. Lock and load. Oh. Smoke. Fire in the hole. Kau yang lu lah. Pa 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 pa. Skrap pa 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 pa. Show you for me this thing. Walla way. Been planted. Menang ke tak? Kalah. Masuk. Kalah. Masuk. Cepat. Dah tadi 14 dah. Cepatlah. Dia gambar. Dah masuk dah. 14 lah ni. Bangang melo eh. Dia mak aim lah pun tak tahu. Bangang. Mission failed. Ada tukar. Kau ada sniper? Ayam. Tak, masalahnya tak nak, saya tak nak main sniper kan. Masalahnya tak nak main sniper kan. Pegang, pegang. Tu, dah ada kat bawah ni. Yo, hacker lah. Adi nuk. Tengok Adi nuk. Wah. Semua hack. Loh, 700. Eh, tinggal record. Yeah. A bomb has been planted. Tak bagi tahu. Ha. Kita live lah. Lagi. Bom. Nampak buk air ni pergi bom. Air ni sniper sapu please lah. Orang semua gila tak sapu tak buat gila. Nampak air. Eh belakang you, belakang you. Mana? Apa? Belakang you. Mana.